Assalamualaikum, salam sejahtera. Jom belajar bahasa Amerika. Okey, hari ini kita belajar dua perkataan lagi. Distant, proximate. Distant ni maksudnya menjauh. Macam lagu menjauh tu. Allahuakbar. Ataupun proximate ni dekat. Okey. So, kalau kata luka dia tu di bahagian tangan yang hujung ni, kita boleh sebut ya. Okey. Open wound, one third of distant right hand. One third of distal right arm. Orang tahu dah mana luka dia belah-belah hujung ni. Okey. Kalau dia patah terbuka dekat proximal of right leg. Habaq aja. Okey. Proximal open fracture. Okey, nampak ada tulang dia. Proximal right leg ataupun kalau kaki kita sebut lower limb. Kalau tangan kita sebut upper limb. Upper limb, lower limb. Okey. Distal jauh, proximal dekat. Terima kasih kerana menonton.